Di DUN Machan mempunyai sebuah kubu yang berusia 160 tahun iaitu Kubu Emma. Kubu ini didirikan di atas bukit berhampiran Sungai Rajang, merupakan kubu tinggalan kolonial Rajah Brooke semasa memerintah Sarawak suatu ketika dahulu. Ini dinamakan Kubu Emma, sempena nama adik perempuan kepada Rajah James Brooke iaitu Emma Brooke. Kini Kubu Emma sudah berwajah baru apabila sudah dinaik taraf menerusi projek pemuliharaan dan menaik taraf Kubu Emma Kanowit di bawah inisiatif kerajaan negeri bernilai RM5 juta. Usaha ini disokong oleh usaha Jabatan Muzium Sarawak untuk menjadikan Kubu Emma sebagai Muzium Warisan Kanowit dan secara langsung akan memberi impak yang positif kepada pembangunan sosio-ekonomi penduduk setempat di daerah Kanowit. Inilah dia Kubu Emma. Selain menjadi tarikan pengunjung luar dan dalam daerah Kanowit, ia juga memainkan peranan penting dalam mengingati anak-anak serta generasi baru untuk mengenali 1001 sejarah yang berlaku di daerah Kanowit. Hai, terima kasih kerana menonton Sarawak Insights. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe di bawah ini dan juga klik video di sebelah sini untuk mendapatkan perkembangan terkini berhubung pilihan raya negeri ke-12 di Sarawak.